Yang ni lebih better. Ni gerak ni sangat. Ah, dia tak balance. Suruh so, dia ambil yang bahagian ni. Ha. Yang ni. Yang kali oh, kira boleh lah. Ha? Boleh lah, boleh. Tapi lagi better daripada yang ni kan. Kira. Boleh lah ni. Tapi ni pekat sangat. Okay, tu tadi pembalut burger. Pembalut burger MOQ 1000 return. Itu minimum dia. Maximum berapa-berapa pun boleh. Free quotation. WhatsApp kami. Alright.